Baik, terima kasih Farhatul. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Kerajaan negeri akan melaksanakan satu projek perintis untuk pembangunan sebuah kawasan bercirikan pertanian moden. Mengumumkan perkara tersebut, Ketua Menteri Datuk Amarah Banjari Tunopeng yakin projek itu dapat membantu para peladang dalam pelaksanaan kaedah baharu menerusi pertanian moden. Berucap pada Majlis Makan Malam Pertubuhan Peladang Sarawak di Kuching, Ketua Menteri memberitahu lokasi bagi projek perintis yang lengkap dengan kemudahan teknologi komunikasi dan maklumat terkini itu akan diberitahu kemudian dan diusahakan bersama dengan Pertubuhan Peladang Sarawak. Pada majlis itu, Datuk Amaraban Johari mengumumkan pembinaan ibu pejabat baharu untuk pertubuhan tersebut. Bangunan dengan reka bentuk moden bernilai 20 juta ringgit itu yang akan didirikan di Samarahan turut akan berfungsi sebagai pusat pengumpulan hasil untuk diekspor. Tambahnya, peranan pertubuhan peladang Sarawak juga mungkin akan diselitkan menerusi penstrukturan Jabatan Pertanian Negeri seperti penubuhan agensi pembangunan ulu rajang yang diumumkan baru-baru ini dalam usaha memodenkan sektor pertanian. Hadir sama pada majlis itu Timbalan Ketua Menteri Dato Amar Douglas Ugambas yang juga Menteri Pemodenan Pertanian dan Ekonomi Luar Bandar dan Pengurusi Pertubuhan Peladang Sarawak Dato Silvester Entrimuran. Sebanyak enam kamera litar tertutup CCTV tambahan dipasang di pasar basah Kenyalang Park di Kuching bagi mempertingkat lagi keselamatan orang awam dan peniaga di kawasan terbabit. Menteri Kerajaan Tempatan Datuk Profesor Dr. Sim Kui Hian berkata, inisiatif penambahan pemasangan CCTV itu adalah untuk membantu pihak polis dalam usaha pencegahan dan pembantrasan jenayah di kawasan tersebut. Pemasangan CCTV itu tambah beliau menjadikan kesemuanya sebanyak 17 buah di pasar itu sebagai langkah baharu pihak berkuasa tempatan dalam mengutamakan keselamatan rakyat selain meningkatkan kesedaran orang ramai mengenai keselamatan awam di tempat tersebut. Datuk Profesor Dr. Sim berkata demikian semasa program kepolisan komuniti berprofil tinggi di Pasar Basah Kenyalam Park di Kuching. Sementara itu, Ketua Polis Daerah Kuching, SCP Abang Ahmad Abang Julai menyeru pihak pengurusan pasaraya-pasaraya di negeri ini supaya turut memasang CCTV di premis mereka agar keselamatan pengunjung sentiasa terjamin. Beliau dalam pada itu menyeru orang ramai supaya terus bekerjasama dengan pihak polis dalam penyaluran maklumat jenayah yang berlaku di kawasan masing-masing selain menjadi mata dan telinga pihak polis dalam bersama mengekang kes jenayah di negeri ini. Pergerakan pengakap memainkan peranan penting dalam memupuk nilai murni dan menerapkan kebolehan kepimpinan dalam kalangan generasi muda di negeri ini. Menteri Perancangan Sumber dan Alam Sekitar 2 Datuk Amar Awang Tengah Ali Hassan berkata, latihan kepimpinan dalam aktiviti pengangkap mendedahkan ahli kepada tanggungjawab kemasyarakatan seterusnya memberi peluang kepada semua ahli memantapkan potensi diri masing-masing. Tambahnya pergerakan pengangkap terus relevan dan berupaya memenuhi aspirasi dan kehendak golongan muda selain konsep persaudaraan yang diamalkan tanpa mengira pangkat, keturunan dan agama sebagai medan pengukuhan perpaduan. Oleh itu, bila mahu Persekutuan Pengangkap Negeri berganding bahu dengan Jabatan Pendidikan bagi memantapkan kerjasama dalam memastikan objektif melahirkan modal insan yang seimbang dapat dicapai dengan lebih baik dan menyeluruh. Datuk Ahmad Rawang Tengah memberitahu demikian pada sambutan Hari Pengasas Pengangkap Peringkat Daerah Limbang di Kompleks Sukan Limbang. Teks ucapannya dibaca oleh Menteri Muda Kebajikan dan Kesejahteraan Komuniti Dr. Abdul Rahman Ismail. Majlis itu turut dihadiri oleh Ketua Pesuruhjaya Pengangkap Negeri Sabah, Datuk Awang Zaini Sutim, Pesuruhjaya Pengangkap Negara Brunei Darussalam, Awang Badar Muhammad Ali dan Penolong Pesuruhjaya Pengangkap Tugas-Tugas Hazun Utara, Edmund Siau, serta lebih 200 pemimpin dan ahli pengangkap sekolah rendah dan menengah di daerah Limbang. Satu pusat atau stesen bagi menempatkan Persatuan Pengusaha Pengangkutan Darat Telang Usan perlu diwujudkan supaya perkhidmatan yang diberikan lebih cekap dan berkesan. Ahli Dewan Negara Sen. Lihan Jok berkata, pusat berkenaan bukan sahaja akan mempamerkan identiti persatuan tetapi menjadi platform untuk para ahli berkumpul dan bekerjasama dalam memperkembang perkhidmatan masing-masing. Beliau berkata demikian pada majlis pelancaran dan makan malam Persatuan Pengusaha Pengangkutan Darat Telang Usan di Miri. Katanya perkhidmatan baik memerlukan sistem yang cekap termasuk dari segi pengurusan kewangan. Justru beliau menasihatkan supaya persatuan melantik beberapa orang kerani bagi menguruskan kewangan persatuan selain urusan perkhidmatan pengangkutan daripada pelanggan. Beliau dalam pada itu berbangga dengan masyarakat luar bandar yang berani bergerak ke hadapan dan menceburkan diri dalam perkhidmatan pengangkutan ke arah meningkatkan taraf ekonomi mereka. Seiring dengan pembangunan semasa, industri muzik terutamanya industri muzik Iban memerlukan ijab baru yang lebih kreatif. Menurut penasihat Parti Rakyat Sarawak PRS Ranting Tamin, Datuk Joseph Mau Ike, lagu-lagu Iban kini semakin dikenali dan diminati oleh bangsa lain. Katanya permintaan yang memberangsangkan terhadap lagu-lagu Iban dapat dilihat melalui penglibatan beberapa penyanyi daripada bangsa lain yang berkebolehan menyanyikan lagu Iban. Selain daripada itu, sambutan yang ditujukan terhadap lagu Iban juga membawa kepada perpaduan kaum. Oleh itu, beliau menyeru penggiat lagu Iban meneruskan usaha dalam memertabatkan industri muzik Iban. Beliau memberitahu demikian pada pertandingan akhir karaoke lagu Iban Anjuran Sibu FM sempena program Setia Bersama Negaraku di RTM yang berlangsung di perkarangan RTM Sibu malam tadi. Anderson Sandai Setia dari Tamin Selangau dinobatkan sebagai Johan dengan membawa lagu Genggam Jariku, dendangan asal penyanyi Gabriel Farus Lewis. Manakala peserta dari Sarike, Augustin Ayum Asan, naib juara dan tempat ketiga disandang oleh Hendry Sufri dari Sekuau aktiviti-aktiviti lain yang turut diadakan sempena program itu termasuk rancangan bermukun secara langsung dari Sibu FM, pameran oleh agensi kerajaan, pertandingan mewarna, gerai jualan, uji bakat bintang kecil dan sukanika yang disertai oleh orang awam. Julung kali diadakan di bahagian Betong. Ternyata karnival membasikan layar LCC telah berjaya menaik ramai penyertaan terutama dari luar Sarawak termasuk peserta dari negara jiran. Ia secara tidak langsung memberi gambaran positif bahawa aktiviti tersebut wajar dijadikan sebagai acara tahunan untuk bahagian Betong. Menurut ahli Dewan Undangan Negeri Adun Laya Jere Rentap Jabu, karnival berbasikal ini diyakini mampu memupuk minat penduduk tempatan terhadap sukan tersebut selain tujuan sampingannya mempromosi kawasan layar sebagai destinasi pelancongan. Dari Indonesia ada, dari Brunei last minute menarik diri tetapi kita ada dari Terengganu sebenarnya ini adalah tim pelapis negara, cyclist ada 12 orang orang. So memang apa dulu ada yang mengikuti sumar di Sarawak Awak juga ni uh, cyclist uh, saik, 100 km ni di dari uh, Kuala Lumpur pun ada tim dan local team dari kawasan ni dari Sepau dan dari Roban pun ada juga yang datang termasuk yang banyak tim-tim besar dari Kucing. Tiga acara utama diadakan sepanjang karnival tiga hari ini berlangsung iaitu acara fun ride yang disertai kira-kira 120 warga betul selain acara kriterium untuk lima kategori dan acara 100 km lebur raya. Keseluruhannya lebih 130 peserta mewakili 15 pasukan seluruh negara termasuk dari Indonesia mengambil bahagian dalam karnival kali ini dengan tawaran hadiah bernilai hampir RM20,000. Baik saudara sekalian ini dahulu sumbangan berita dari Sarawak untuk N5 petang ini dan untuk berita seterusnya kita kembali bersama Farhatul di Angkasa Puri. Silakan.